Lembah Bujang merupakan sebuah pelabuhan yang maju pada abad ke-1124 Masihi. Ia merupakan pelabuhan terawal di Asia Tenggara. Kemasyhuran pelabuhan ini mendahului pelabuhan-pelabuhan lain kerana kedudukannya yang strategik selain menjadi pusat perkembangan agama, budaya dan sosioekonomi. Kewujudan Kerajaan Kedah Tua di Lembah Bujang boleh dirujuk daripada beberapa sumber, iaitu sumber dari India, China, Arab Farsi, data arkeologi dan sumber sastra klasik Melayu seperti Hikayat Merong Mahawangsa. Okay, kami berada di Museum Arkeologi Lembah Bujang. So, ini adalah terdapat daripada pendidikan di Lembah Bujang daripada pelbagai sumber, iaitu pertama adalah sumber daripada India, yang kedua adalah daripada China, yang ketiga adalah daripada Arab. Dan semua ini ditempat di Lembah Bujang dan semua ini daripada sumber. Dari India. Dah dikenali sebagai Kataha atau dalam bahasa Sanskrit dikenali sebagai Kataha Nagara. Dalam inskripsi keping besar Leiden, Raja Salendra telah disebut sebagai Raja Kataha lebih daripada 6 kali. Dalam bahasa Tamil pula disebut Kidaram, Kadaram, Kalagam, Kidaram dan Kad yang merujuk kepada Lembah Bujang. Puisi Tamil yang bertajuk Patinapalai pula menjelaskan tentang barang dagangan yang diimport oleh pemerintah Chola dari Kalagam. Sumber daripada China. Pada abad kedua sebelum Masihi, Kedah Tua dikenali sebagai Keta yang terletak di barat laut persisiran pantai. Pelayar China bernama He Yuan dan Beh Yuan pernah mencatatkan bahawa dari Kitao, Kedah ke Nagapuram, iaitu Jawa, mengambil masa selama 30 hari perjalanan laut. Dalam catatan pengembara Buddha Cina bernama Ai Xing pada abad ke-7 Masihi juga telah menyatakan bahawa beliau telah singgah di suatu tempat bernama Checa yang merupakan nama Kedah Tua semasa dalam perjalanan dari China ke Nalanda, India.
bersumber daripada Arab. Lembah Bujang dikenali sebagai Kalah atau Kalah Bar oleh pedagang daripada Arab. Menurut catatan Abu Dulah Misar mengenai Kedah Tua sebagai sebuah kerajaan yang besar dengan dikelilingi tembok, kemudahan sumber air, pasar dan jumlah penduduk yang ramai. Masyarakat yang mendiami kota ini menjalankan kegiatan sebagai tukang besi. Mereka juga digambarkan memakan haiwan tanpa disembelih, sementara untuk membersihkan diri, mereka mandi di sungai. Tinggalan kebudayaan ataupun tamadun zaman foto sejarah ni lah. Kita gunakan sumber-sumber bertulis satu, dokumen lah. Dokumen bertulis sumber primer lah. Yang kedua ni adalah data arkeologi. Data arkeologi dalam bentuk macam ni lah. Ini semua ni ini tanggalan arkeologi yang dibina semula. Ini semua tanggalan kerajaan Kedah ni. Kedah tua lah ni. Tapi dia berturutan zaman tu kan. Sejak daripada abad ke-5 hingga sampailah abad ke-12-17 tu. Dari segi tinggalan candi lah. Tapi dari segi rekod abad kedua tu dah ada. Rekod-rekod yang bagi lokasi tidak masyarakat tahap apa semua tu ada dalam rekod India. Dan rekod India tu dia banyak dalam konteks perdagangan sebab orang pelabuhan-pelabuhan India ambil apa ni, dia panggil batu biji hitam. Kat sini. Biji hitam tu sama ada biji timah ataupun besi makrof. Kedah antara pengeluar besi yang masyur juga lah. Dulu zaman itu dia dah keluarkan besi. Biji timah pun. Biji timah pun masa zaman prasejarah lagi. Dia dah berkembang ni, macam dah wujud lah. Dia dah lombong. Sebab dekat Mesir kan ada jumpa barang gangsa tu. So kalau nak buat gangsa ni, salah satu logam yang dicampurkan adalah biji timah. Gangsa dia terdiri daripada copper, cuprum tu, copper, lead, plumber dengan biji timah, stainless. Dia tiga tu. Gangsa ni dia alloy, dia bukan logam. Dia bukan logam. Copper besi ni. So rekod yang kita gunakan tu rekod bertulis lah dengan rekod arkeologi. Rekod arkeologi ni penting lah untuk kita dapatkan dia punya pertarihan, punya tinggalan, artifak dia akan, bila kita jumpa artifak tu dia akan bagi justifikasi dari segi perdagangan, dari segi sosio budaya dia. Sumber-sumber bertulis tu kita dapat daripada sumber India tadi tu, sumber Cina, yang orang tadi saya cakap dengan sumber Arab. Tiga tu. So Arab tadi tu kalau barat salah, kalau Cina cecah dengan India, Kadaram, Kidaram, Kidara, Kadara dengan Kataha tu dalam bahasa Sanskrit. Dalam rekod-rekod dia ceritakan tentang dia berdagang dengan sini, kadang-kadang dia kahwinkan puteri-puteri raja India dengan
Cintum-cintum tempatan ataupun mana lagi tempatan. Itulah. Saya dah kontak dengan India tu dah lama dah sedia dengan sayangan dengan ada hubungan pecah minat tu. That's why kita banyak pinjam unsur-unsur kebudayaan daripada India tu. Nanti korang nak kahwin ikut korang bersanding tu, itu India tak ada lain. Kita okay. Okay. Terima kasih, Doktor. Terima kasih.